Question 1. Figure 10a shows the types of small-scale mutation that affects mRNA dan juga the amino acid sequence. So kat sini kita nampak dia bagi tahu mutation itu sudah menyebabkan sesuatu berlaku kepada mRNA. Okay? So means that mutation itu mesti berlaku dekat DNA. Cuma yang kita tahu after process transcription, the sequence on the DNA will be transcribed to form the mRNA. Sebab tu dia kata affects the mRNA. So ingat mutation mesti berlaku dekat DNA. Lepas tu dia akan memberi kesan, dia akan affect the sequence on the mRNA. Dan seterusnya akan menyebabkan sequence on the amino acid pun akan berubah. Sebab untuk make amino acid, the translation, the enzyme ribosome will use information from the mRNA sequence. So first tengok gambar ni dahulu. So gambar ni tunjukkan ada sequence yang asal. So wild type ni merujuk kepada the original mRNA sequence. So ini adalah original mRNA sequence dia. So ini pula adalah the wild type polypeptide sequence, iaitu the sequence of the amino acid based on the information yang ada dekat mRNA tadi. So ni yang original dia, yang atas ni original. And then kita dibagi juga perubahan-perubahan yang berlaku yang kita panggil sebagai mutation. So mutation itu first akan berlaku kepada mRNA sequence and then menyebabkan sequence of the amino acid dekat protein tersebut pun akan berubah. Polypeptide tersebut pun akan berubah. So yang first ni dibagi silence dahulu, and then ada mutation 1 and then mutation 2, finally mutation 3. So for the silent mutation, kita ingat sebelum ni silent mutation ni maksudnya walaupun berlaku mutation, dan mutation itu akan menyebabkan change in the codon, iaitu apabila kita change sequence of the bases dekat sini, dia akan menyebabkan ada codon yang berubah. So when the codon changes to a new codon, to a different codon, that new codon still code for the same amino acid. So itu dimasukkan dengan silent mutation. Mutation tu berlaku, iaitu ada perubahan antara dekat base sequence kat sini. Tetapi walaupun base sequence dekat mRNA berubah, sequence of amino acid dia masih lagi sama. Sebab apa? Sebab codon yang lama walaupun tukar kepada codon yang baru, tapi codon yang baru tu still akan menyebabkan ribosome itu meletakkan the same kind of amino acid. So, wild type polypeptide dengan new polypeptide dalam silent mutation ni dia akan sama. So kat sini kita nampak sama alanine, glycine, alanine, proline, glycine, GLN, ASP dan juga glycine. So semuanya sama antara the wild type dan juga the after silent mutation. So itu yang penting untuk silent mutation ini, iaitu codon berubah tetapi amino acid dia tidak berubah. So kita tengok apa yang codon yang berubah tersebut dekat in between the mutation dan juga yang wild type mRNA, iaitu codon yang berubah adalah dekat alanine ni. So ini yang baru GCC, so ni yang lama GCA. So kalau kita tengok dekat codon table, kita cari GCA dia akan buat alanine. Kalau kita cari GCC pun dia buat alanine. So mutation telah berlaku yang menyebabkan codon ni berubah. Tetapi dia adalah jenis, the effect is silent mutation sebab the amino acid produced adalah still alanine. So tidak ada perubahan protein kat sini. So in silent mutation, seolah-olah macam tak ada mutation yang berlaku sebab polypeptide dia masih lagi sama. So this is the most harmless form of mutation. Kenapa dia paling harmless, paling tidak berbahaya? Sebab dia tidak menyebabkan perubahan kepada amino acid. Amino acid dalam protein itu masih lagi sama. So kalau protein sama, takkan ada perubahan yang berlaku dalam badan kita. So that's why dia adalah paling harmless, paling yang tidak berbahaya. The kind of mutation yang paling tidak berbahaya ialah silent mutation. Tetapi kena ingat mutation itu sudah berlaku. So in this case, the type of mutation that happens here that causes the silent mutation adalah base substitution. Sebab kita nampak original mRNA dia adalah adenine, tetapi after base substitution dia tukar kepada cytosine. So base substitution boleh menyebabkan silent mutation.
Next, for mutation 1 pula, kita tengok perubahan amino acid dia dahulu sebab itu paling senang nak detect. So, kita nampak, kita compare the mutation 1 punya polypeptide, compare dengan original polypeptide, yang bezanya adalah dekat arginine. So, selepas proline sepatutnya glycine. Tetapi after mutation 1 berlaku, selepas proline ditukar jadi arginine. And then kita nampak, after arginine, iaitu yang dah bertukar tadi, amino acid and seterusnya itu masih lagi sama, iaitu GLN, ASP dan juga GLY. Yang ini semua sama antara the mutated protein dan juga the original, the wild type protein. So, maksudnya cuma ada satu je kodon yang berubah dekat sini, iaitu kodon AGA yang baru, yang lama adalah kodon GGA. So, ini kodon yang asal, ini kodon yang baru. So, kalau dia hanya melibatkan perubahan satu kodon saja, so mesti berkaitan dengan 3 efek. Sama ada boleh jadi silent mutation ataupun missense mutation ataupun nonsense mutation. Okay, so nak tahu mana satu yang berlaku, kita kena tengok perubahan amino acid dia lah. So kat sini kita nampak tadi kodon asal dia GGA, amino acid dia GLY. Kodon yang baru adalah AGA, amino acid yang baru adalah ARG. So ada perubahan kodon yang menyebabkan perubahan satu amino acid. So maksudnya in this case dia bukannya silent. Sebab tadi saya kata kalau silent kodon berubah tapi amino acid tidak berubah. So this is not silent mutation. Mutation 1 is not silent. So for the second one, missense mutation. So missense maksudnya change in one codon akan change in one amino acid. So maksudnya apa yang berlaku dekat hasil daripada mutation 1 ni adalah merujuk kepada missense mutation. Sebab kita nampak kodon asal GGA yang code for glycine, tetapi the new codon after berlaku mutation sekarang dia tukarkan glycine kepada arginine, ARG. So ini merujuk kepada missense mutation. So mutation 1 refers to missense mutation. In terms of type of mutation pula, kenapa kodon ni berubah? So kita nampak yang asalnya adalah G, yang baru adalah A. So ini pun merujuk kepada base substitution. So base substitution from guanine tukar kepada adenine. So itu adalah base substitution. So the type of mutation adalah base substitution, tetapi the effect is the missense mutation. Asalkan kamu relate dengan change in the amino acid, itu merujuk kepada missense mutation. Kalau kamu nak kata apa basis dalam sequence yang berubah, itu merujuk kepada type of mutation, iaitu kena letak base substitution ke, base deletion ke, base insertion ke, itu merujuk kepada type of mutation. Tapi dalam gambar ni dia relate terus dengan sequence of amino acid, so dia merujuk kepada effect. So kalau effect kena jawab silent ke, missense ke, nonsense ke, so itu adalah effect of the setiap type of mutation tersebut. Next, untuk mutation nombor 2 ni pula, so sama juga kita tengok dulu sequence of amino acid ni. So bila kita compare dengan original sequence of amino acid, yang kita nampak sepatutnya lepas glycine ada lagi amino acid lain, iaitu GLN, ASP dan juga GLY. Tetapi after berlaku mutation nombor 2, dekat sini tak ada sudah amino acid dia. So kenapa sudah tak ada? Sebab kalau tengok dia punya codon, kat sini kita nampak ada UAA. So ingat UAA ni merujuk kepada salah satu daripada 3 stop codon yang awak kena hafal. So bila kita compare dengan codon yang asal, sepatutnya CAA. Tapi after berlaku mutation, dia akan menjadi UAA. So kat sini lah kita nampak an example of nonsense mutation, iaitu when the new codon is changed to a stop codon. So when the new codon changes to stop codon, itu yang kita masukkan dengan nonsense mutation. Dan apabila berlaku nonsense mutation, proses translation itu akan berhenti. Sepatutnya dia boleh baca sampai GGA ini, yang asal itu, iaitu sampai glycine. Tetapi because of berlaku mutation dekat CAA original ini, yang baru dia tukar menjadi codon, iaitu stop codon. So when there is premature, iaitu stop codon yang tiba-tiba muncul ini because of mutation, menyebabkan proses translation itu terhenti. So apabila proses translation itu terhenti, protein yang dihasilkan ini tidak lengkap.
So, apabila protein itu incomplete ataupun tidak lengkap, protein itu sekarang kita panggil sebagai non-functional. Dia tidak boleh berfungsi dengan baik. Kalau kita compare the effect of nonsense mutation ini compare dengan missense tadi, iaitu untuk mutation 1 tadi kita nampak missense ini kurang berbahaya compare to nonsense mutation. Kenapa kurang berbahaya? Sebab missense hanya tukar satu saja amino acid. So protein itu masih lagi lengkap dan protein itu mungkin masih boleh berfungsi dengan elok, dengan baik. Tetapi kalau berlaku nonsense mutation, dia sudah menyebabkan protein itu menjadi tidak lengkap. So protein itu memang tidak ada kemungkinan dia untuk boleh ikut fungsi dia yang asal. So maksudnya in terms of bahaya, so nonsense mutation lebih bahaya daripada missense mutation. So more lethal compared to missense mutation, more deadly lah, lebih berbahaya. So mutation kedua ni merujuk kepada nonsense mutation in terms of the type of mutation that causes the change in the codon still merujuk kepada base substitution, iaitu from the original base adalah C sekarang tukar kepada U. Okay, so nampak tak base substitution ini ataupun base inversion boleh menyebabkan silent, missense ataupun nonsense. So the same type boleh menyebabkan 3 efek yang berbeza. Okay, cuma dalam example ni dia cuma tunjuk base substitution saja. Tapi kalau berlaku base inversion pun efek dia adalah the 3 possible effects still silent, missense ataupun nonsense. So kita kena tengok apa yang berubah dekat amino acid dia, baru kita tahu mana satu efek yang terlibat after berlaku base substitution ataupun after berlaku base inversion. Next, for mutation 3 pula, so bila kita compare the mutated protein compare to original protein, yang kita nampak adalah the whole sequence of amino acid after alanine ni, iaitu start daripada sini sampai hujung, semuanya sudah berubah compare dengan yang asal. So sekarang dia bukannya ubah satu amino acid, tetapi dia sekarang ubah banyak amino acid. So maksudnya kalau ubah banyak amino acid, dia telah ubah banyak codon, bukannya ubah satu codon. So, kalau ada change in all the codons after the point of mutation, ini mesti merujuk kepada Frameshift mutation. So, Frameshift mutation sahaja yang akan menyebabkan changes semua codon starting from the point of mutation, iaitu starting daripada tempat di mana ada berlakunya mutation, point mutation ataupun gene mutation tadi. Okay, so asalkan melibatkan frameshift mutation, so the type of mutation cumalah boleh jadi base insertion ataupun base deletion. Iaitu telah berlaku base insertion, iaitu kita nampak kat sini ada pertambahan base cytosine ini dekat GCC, sepatutnya dia adalah GCA, yang asalnya adalah GCA is alanine, tapi oleh kerana ada insertion in between C dan juga A ni, so sekarang dia jadi GCC. The next codon akan jadi ACC, sepatutnya dia adalah CCA. So sekarang dia akan ambil codon yang ketiga ini, A akan ambil yang dua lagi yang sebelah kanan dia, so ACC. So ACC, and then akan berterusan sampailah ke hujung. So AGG, and then ACA. So kat situ kita nampak ada perubahan codon sebab sudah ada berlakunya frameshift, pergerakan, iaitu change the reading of the codon. So when there is change in the reading of the codon, sebab tu codon tu berubah dan menyebabkan amino acid pun berubah starting from the point of mutation. So in this example, starting from the point where the base cytosine is added into the mRNA sequence.
So inilah buktinya apabila berlaku base insertion dia boleh menyebabkan frameshift mutation, dan bila berlaku frameshift mutation dia akan tukar change the reading of the codon on the mRNA. So when all the codon changes starting from the point of mutation, the amino acid pun akan changes. So bukan satu je yang bertukar tetapi banyak bertukar. So semua amino acid selepas point di mana mutation tu berlaku tadi, in this case base insertion, semua itu akan bertukar. So kita nampak bahawa apabila berlaku base insertion ataupun deletion dan menyebabkan frameshift mutation, dia akan change all the amino acid. So inilah buktinya kenapa frameshift ni paling bahaya. Sebab dia bukannya tukar satu je amino acid, dia tukar semua amino acid yang ada compare daripada yang asal. So kalau saya susun ranking daripada paling tidak berbahaya kepada yang paling bahaya adalah, so the most tidak bahaya merujuk kepada silent mutation, yang kedua adalah missense, lepas tu nonsense, lepas tu paling bahaya adalah frameshift mutation. So itu adalah effect of mutation because of the type of mutation. So ingat, apabila tukar satu je codon, so ada 3 possibility effect dia. Tetapi kalau dia tukar banyak codon, ini because of frameshift. Dan kalau frameshift mesti either caused by base insertion ataupun base deletion. Dan dia yang paling bahaya. So question 1, 10A1, identify the gene mutation. So 1 tadi adalah missense mutation, nombor 2 adalah nonsense mutation, yang ketiga adalah frameshift mutation. Jangan lupa tulis mutation kat hujung ni, wajib. Sebab mutation tu pun part of the name, bukannya missense saja, bukannya nonsense saja. Kena tulis missense mutation, nonsense mutation dan juga frameshift mutation. So itu mutation 1, 2 and 3. So nombor 2 ni pula, among the mutation 1, 2 and 3, which is the least? So least maksudnya yang paling tidak berbahaya. So which yang paling tidak berbahaya, the least harmful adalah antara 1, 2 dan 3 ini. Tidak termasuk silent Kalau termasuk silent, silent ialah yang paling tidak harmful. Tapi dia minta antara 1, 2 dengan 3. Antara missense, nonsense dan frameshift, mana yang paling tidak berbahaya? Jawapan dia adalah missense. Kenapa missense? Sebab after missense mutation, change in the codon only change in one amino acid. So itu jawapan dia. So when one codon changes, only one amino acid changes. Kalau compare dengan mutation nombor 2 dengan mutation nombor 3 ni, banyak yang berubah. Nombor 2 ni amino acid dipendek. Yang ketiga ini sequence amino acid tu semuanya berubah. So 2 ni lebih berbahaya compare dengan missense mutation. Next question, 2 differences. So, 2 perbezaan antara mutation number 1 dan juga mutation number 3. So, untuk soalan ni awak kena buat perbezaan. So, kita hanya perlu compare 1 dengan 3 saja, iaitu antara missense mutation dan juga frameshift mutation. So, untuk compare ni, kita guna je point apa yang ada dekat dalam gambar ni. Iaitu point yang pertama kita nampak, in mutation 1, it only changes one codon ataupun it only changes in one amino acid. But in mutation 3, it changes all the codon starting from the point of mutation. Or boleh juga cakap it changes all the amino acids starting from the point of mutation. So itu comparison yang pertama. Kamu kata changes codon ataupun changes the amino acid. Yang kedua, kita boleh compare daripada type of mutation dia. Apakah yang menyebabkan mutation nombor 1 versus mutation nombor 3. Iaitu yang pertama tadi, mutation number 1, it was caused by base substitution. Tetapi for mutation number 3, it was caused by base insertion. So itu second perbezaan antara mutation 1 dengan mutation 3. Yang ketiga, boleh compare juga dari segi siapa yang lebih harmful. So, mutation 1 is less harmful, but mutation 3 is more harmful. Lebih berbahaya, kurang berbahaya. Number 1 kurang berbahaya, nombor 3 ni lebih berbahaya. So, in total boleh dapat 3 markah untuk compare antara missense dan juga frameshift mutation. Okay, next. Untuk question B pula,
Figure 10b shows the normal. So normal yang atas and then mutated sequence of hemoglobin yang bawah ni. So asalkan berkaitan dengan hemoglobin, satu benda yang kena ada dalam otak awak iaitu mesti pasal sickle cell anemia. Sebab sickle cell anemia tu merujuk kepada changes in the structure of hemoglobin because of gene mutation. Dan kalau berkaitan dengan sickle cell anemia, mesti melibatkan pertukaran amino acid daripada glutamic acid kepada valine. So, ini awak kena hafal. So, glutamic acid originally coded by codon GAG, tetapi when mutation berlaku daripada GAG ditukar menjadi GUG. So, satu je tukar daripada A, tukar pergi kepada U. So, ini merujuk kepada base substitution. So, ni awak kena hafal. Asalkan sickle cell anemia mesti melibatkan base substitution, iaitu base original is A and then changes to U in the mutated sequence. So, kodon asal GAG, kodon yang baru adalah GUG. Menyebabkan amino acid dia berubah daripada glutamic kepada valine. Dan kita nampak ada satu je berubah. So, kalau ada satu je kodon berubah, yang menyebabkan satu je amino acid berubah, ini mesti melibatkan missense mutation. So, semua information ni awak kena hafal lah untuk sickle cell anemia. So, sickle cell anemia, satu-satunya penyakit yang awak kena hafal untuk example of base substitution. So, question 1, name the disease. So, disease adalah sickle cell anemia. Make sure ada sickle cell anemia. Tak boleh tinggal salah satu pun sebab ini nama dia. So, itu untuk 1. Number 2, explain the mutation. So, bagitahu je lah apa yang kita nampak dalam gambar ni. Iaitu first telah berlaku base substitution. So, apabila base substitution berlaku, dia akan changes the codon GAG to GUG. So, GAG code for glutamic acid. The new amino acid is valine. So, itu point yang ketiga. Point keempat boleh cakap, this is called missense mutation. So, bagi tahu saja apa yang kita nampak dalam gambar rajah ni, iaitu basically point yang penting untuk describe pasal sickle cell anemia. So, itu je jawapan untuk nombor 2 ni, B2.